Selamat tengah hari bos, Mazda 6 Skyactiv 2.0 Auto tahun 2013. Kereta cantik lagi, cat dah tukar baru, condition semua ok, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni guna push start button.